Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Tiada kes strok haba berlaku di kalangan murid dan pelajar dikesan di Terengganu setakat ini. Pihak Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu bagaimanapun akan terus memantau keadaan cuaca panas yang berlaku ketika ini. Pengarahnya Jelani Sulung berkata pihaknya juga memberi kelonggaran kepada pelajar memakai pakaian bersesuaian. Dengan cara berpakaian, mana dia boleh pakai t-shirt lah yang sopan untuk dia dapat hadir ke sekolah. Iya, dia pakai sukan lah yang sopan. Okay. Aktiviti luar kita setakat ni kita tangguh dulu buat seketika sehingga cuaca yang ada ni mengizinkan, dan kita jangka pun mungkin lepas raya lah. InsyaAllah kita doa sama-sama. Susulan cuaca panas di Kedah ketika ini, semua masjid dan surau disaran melaksanakan solat sunat istisqa bagi memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menurunkan hujan. Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kedah, Dato' Dr. Abdul Ghani Zulkifli Zainuddin berkata, program solat sunat istisqa peringkat negeri akan dilaksana di dataran Masjid An-Nur Pokok Sena pada pukul 8 pagi esok. Solat akan diimamkan Exco Kedah Muhammad Azam Abdul Samad. Med Malaysia sebelum ini mengeluarkan amaran gelombang haba di beberapa daerah di Kedah dengan ramalan suhu mencecah hingga 40 darjah Celsius. Bagaimanapun, beberapa kawasan telah menerima hujan sejak beberapa hari lalu. Dua lelaki warga asing yang mendalangi sindikat pasport terbang di berkas Jabatan Imigresen Malaysia Johor menerusi Observcup Ahad lalu. Mereka yang aktif sejak 2 tahun lalu itu ditangkap ketika sedang mencari pelanggan di bangunan Sultan Iskandar Johor Bahru. Turut dirampas 11 keping pasport India dan Pakistan serta wang tunai hampir RM4,000. Sasaran utama sindiket ini adalah warga asing yang majoritinya terdiri daripada individu warga Pakistan dan India yang mempunyai masalah permohonan lanjutan permit kerja dan pas lawatan sosial. Caj bayaran dikenakan sekitar RM650 hingga RM3,000 bagi setiap satu permohonan. Satu mayat ditemukan di dalam sungai susulan insiden jambatan runtuh di Baltimore, Amerika Syarikat. Usaha sedang dijalankan bagi mengesan 6 mangsa yang masih hilang. Keenam-enam individu berkenaan dipercayai sebahagian daripada kru pembinaan sedang menjalankan kerja-kerja pembaikan jambatan itu apabila kemalangan berlaku. Terdahulu, 2 mangsa dikeluarkan dari sungai Patapsco, seorang daripadanya dalam keadaan kritikal. Presiden Joe Biden mahu kerajaan persekutuan membayar untuk pembinaan semula jambatan itu yang dibuka kepada lalu lintas pada Mac 1977. White House akan bekerjasama dengan rakan kongsi di Kongres untuk memastikan negeri itu mendapat sokongan diperlukan. Sementara itu, Penguasa Maritim dan Pelabuhan Singapura, MPA, menyatakan satu pasukan dari negara itu sedang menuju ke Baltimore. Mereka akan beri kerjasama dalam siasatan insiden runtuhan jambatan berkenaan. Syarikat Pengurusan Kapal Sinergi Marine memberitahu bahawa sejurus sebelum kejadian, kapal itu hilang kuasa pendorongnya buat seketika. Ia menyebabkannya terlanggar tiang utama jambatan Francis Scott Key yang merentasi Sungai Patapsco. Presiden Amerika Joe Biden mahu kerajaan persekutuan membiayai kos membina semula jambatan tersebut secepat mungkin. Insiden menyebabkan kegiatan perkapalan di Pelabuhan Baltimore digantung sehingga diberitahu kelak. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.